A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hada ibadihi biqisasil ghabirina wa ja'alaha ibratan littabi'ina ila yaumiddini. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi kanat hayatuhu mamlu'atan bimakarimil akhlaq wa hasinis sifati wa ala alihi wa sahbihi alladzina ittakhadhu siratahu nibrasan linashrid dini hatta wasalu ila jidaris sini syarqan wa qalbi aw rubbata gharban. Rabbi zidni ilman warzuqna fahma an-nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Baiklah anda semua, bertemu lagi kita pada kali ini dalam pendidikan agama Islam dan budi pekerti. Pada kali ini kita akan belajar tentang hijrah ke Madinah, sebuah kisah yang membanggakan. Baiklah anda, kita berpindah kepada materi kita terkait tentang hijrah. Hijrah artinya pindah. Hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berarti perpindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berserta sahabatnya dari Makkah ke Madinah. Kemudian yang kedua, cara meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah memahami bagaimana beliau bisa menyatukan penduduk di Madinah dengan berbagai macam keyakinan, membuat sesuatu kebijakan di mana seluruh kelompok tidak ada yang tersinggung dan tersakiti. Yang ketiga, penyebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah adalah kerana yang pertama, atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kerana serangan kafir Quraisy. Kafir Quraisy Mekah memberikan kesan yang menyebabkan baginda terpaksa berpindah. Yang ketiga, kerana ada harapan baru untuk mengembangkan Islam di Madinah. Kemudian, pengertian muhajirin adalah orang-orang Makkah yang hijrah, sedangkan Ansar adalah orang-orang Madinah yang membantu dan menyambut kedatangan kaum muhajirin. Kemudian, di antara perkara yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika tiba di Madinah adalah membangunkan masjid. Kemudian baginda juga mempersaudarakan antara kaum muhajirin dan kaum apa anda? Kaum Ansar. Yang ketiga, baginda membuat perjanjian dengan penduduk Madinah. Perkara yang keenam, perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah dalam rangka mempersatukan umat Islam dengan umat yang lain adalah membuat rangka yang sangat monumental atau yang disebut dengan perjanjian Madinah atau piagam Madinah. Kemudian kita berpindah kepada materi sebab-sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah. Setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah secara terang-terangan, hantaman dan siksaan dari kafir Quraisy mulai meningkat. Berbagai cara dilakukan kafir Quraisy agar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak meneruskan dakwahnya. Bertahun-tahun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyerukan Islam di Mekah, tetapi hasilnya hanya sedikit yang mengikuti baginda. Pada saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membutuhkan dorongan dan motivasi orang-orang yang terdekatnya, Allah mengambil istrinya Sayyidatuna Khadijah dan paman baginda Abu Talib kembali ke rahmatullah dalam waktu yang hampir bersamaan. Kehilangan kedua orang tersebut merupakan perkara yang
menyediakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kerana kesedihan tersebut, Rasulullah dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan peristiwa yang luar biasa, iaitu peristiwa apa nanda? Peristiwa Isra dan Mi'raj, untuk mengobati hati baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berita gembira dari kota Yathrib. Awalnya pada tahun 625 Masehi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan 6 orang dari Yathrib. Yathrib ialah nama bagi Madinah. 6 orang dari Yathrib tersebut dari kabilah Khazraj, dan mereka berziarah ke Makkah. Dalam pertemuan tersebut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak mereka untuk masuk Islam. Maka mereka menyambut dengan baik ajakan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyatakan ingin masuk Islam. Mereka pula memberitahukan tentang Islam terhadap penduduk Yathrib yang lainnya. Pada tahun selanjutnya, mereka datang dengan 6 orang sebagai utusan kabilah Khazraj dan Aus. Kabilah apa nanda? Kabilah Aus. Kemudian pada tahun selanjutnya mereka datang lagi dengan maksud mengadakan perjanjian Aqabah, sekaligus mengundang Nabi Muhammad SAW untuk berpindah ke Yathrib. Perjanjian Aqabah yang kedua tersebut diikuti dengan 75 orang dan didampingi oleh paman baginda, iaitu Hamzah. Kemudian kita berpindah kepada materi perjalanan hijrah Rasulullah SAW. Menjelang larut malam, Nabi Muhammad SAW menuju ke rumah Sayyidina Abu Bakar dan mengajaknya hijrah. Kedua orang itu kemudian keluar dari jendela pintu belakang dan terus bertolak ke arah selatan menuju Gua Thur. Jalan yang ditempuh oleh mereka ialah jalan yang tidak mungkin dilewati manusia. Hal ini dilakukan supaya orang-orang Quraisy tidak dapat mengikuti jejak dan mereka tidak dapat mengikuti baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalam perjalanannya, mereka berdua sempat bersembunyi di mana ananda di Gua Thur selama 3 hari dan 3 malam. Tidak ada seorang pun yang mengetahui tempat persembunyian itu melainkan anak Sayyidina Abu Bakar, iaitu Abdullah bin Abu Bakar. Kemudian dakwah Nabi Muhammad SAW di Madinah. Setelah baginda sampai di Madinah, Nabi Muhammad SAW mula membuat program kerja dan melaksanakannya, iaitu membangun masjid, mempersaudarakan antara Muhajirin dan Ansar, kemudian membuat perjanjian dengan penduduk Madinah. Kemudian kita dengar cerita, ya. Anda mau dengar cerita? Mau. Suatu hari Nabi Muhammad SAW duduk bersama para sahabatnya sambil menunggu waktu salat. Tiba-tiba para sahabat datang. Mereka yang baru pulang dari majlis makan daging. Tercium bau yang kurang enak. Bau apa nanda? Bau orang buang angin. Maka terciumlah bau yang kurang enak dalam majlis Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW menyadari apa nanda? Menyadari bau itu disebabkan oleh uap nafas seseorang akibat makan daging yang berlebihan. Rasulullah SAW juga menyadari bahawa orang yang bersangkutan akan malu jika ketahuan, mengingat sebentar lagi akan ada waktu solat berjemaah, dan kalau ada orang yang bau kurang sedap itu berganjak pergi berwuduk, maka tahulah dia orangnya. Jadi para sahabat tertunggu-tunggu siapa yang kebangun ni. Dia ni. Maka Rasulullah SAW menyuruhkan sahabatnya untuk semuanya pergi berwuduk. Jadi terselamatlah orang yang mengeluarkan bau tadi. Baiklah nanda, apa di sini saja pembelajaran kita pada kali ini. Kita tutup dengan surah Al-Asr. Mari kita baca surah Al-Asr bersama-sama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. Kemudian kita tutup dengan majlis dengan tasbih kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.